apa mas? Terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hebat, tak nangis, hebat. Allahu Akbar. Sikit je lagi. Dah cuci je. Abang dah besar, dah sunat. Abang hebat, dah isi obat. Tengok ibu tak ibu. Okey, tadi dia gunting lagi. Dia gunting kertas. Ada kertas biru tu. Imi tak nak cerita nanti kat orang cerita. Dia kita Imi tu nangis. Sunat malulah. Imi, kawan-kawan duduk dekat dekat luar. Imi tak malu. Ha, semua tak nangis. Ni apa? Itu adik dia. Ni tak ni. Cakap hai tok dah. Imi sunat. Ha, senyum. Hebat Imi. Imi hebat anak ibu. Lepas ni dia nak main bola tok dah. Dia tak nangis. Senyum sikit. Hebat. Lepas ni ibu kasi abang main internet ibu banyak-banyak. Ibu terus share ke abang. Tak payah daripada adik dah. Beres? Okey.